I tak pantang kat rumah tau. I pantang kat hotel. I pantang kat hotel. Pagi ada breakfast, lunch, dinner. Baby ada jaga so that I can mandi. So bagi I, CL adalah sesuatu yang sangat penting. So let's say kalau korang ada duit lebih kan, korang simpan, lepas tu korang bayar CL, because definitely it helps. Sebab sebagai seorang ibu baru, korang lepas beranak kan, korang kena rehat. Bukannya kena buat kerja rumah, mandikan baby. You tak sepatutnya mandikan baby pun. For the first 2 weeks tu, you tak payah mandikan baby, nak tertongi-tongi mandikan baby. No, let someone else do it for you. You tak payah, you rehat. Because bila you tak rehat, masa you pantang, you boleh meroyan tau. Macam I, tak ada pun. Sebab orang lain yang settlekan baby. I dapat makan dengan tenang, I dapat rehat. Baby I nangis sikit je, I punya CL dah kelang kabut dah. Macam takpe-takpe pun. Takpe-takpe-takpe. Rehat. Itu betul. Fun normal ke? Normal sayang. Normal ke? Caesar ke sama? Orang apa tu? Orang ada duit bolehlah upah orang. Actually, I rasa tak mahal pun CL. Kalau CL you buat pantang kat rumah, 3,000. Sebab I pantang dekat hotel 2 minggu. Then another 2 minggu, I sambung pantang dekat rumah. Yang pantang kat rumah tu, I bayar dalam 2,500 je. I tak rasa mahal. For your well-being. Sebab bila you dah find out you're pregnant, maksudnya you dah ready untuk ada anak. Kumpul lah sikit-sikit kalau boleh, kalau you mampu. Macam I pun sepatutnya, I rasa pantang tu 2 minggu awal tu je penting. You ambil CS bulan ke, betul? Ambil CS bulan. Kalau minum Limbaifa ada pantang makan? Tak ada sayang. Yelah, gaji kami kecil. Jangan cakap macam tu. Sebab kata-kata ni satu doa. You tak boleh cakap, oh, yelah, gaji I kecil, I tak mampu. Jangan cakap macam tu. You kena percaya rezeki tu daripada Allah. Rezeki tu daripada Allah. Allah akan mudahkan. Pandai seorang. Kita buat kerja sendiri je. Lesiannya. Macam I, the first thing I buat when I find out that I was pregnant is cari CL. Padahal masa tu, kitanya, I punya pregnancy tu baru berapa? 4 minggu, I dah cari CL lah. Cari CL money yang ni. Sebab the moment you decide you nak ada baby, maksudnya you dah ready financial. Kalau nak save, pesan ni kat government, duit tu ambil CL. Betul. Betul. Kalau korang nak save, tak payah beranak private. Beranak je government. Lepas tu duit lebih tu buat untuk CL. Sebab banyak orang macam, oh nak beranak private lah, baru boleh belagak kat member-member. Tak payah. Membazir je. Duit beranak tu, korang beranak je kat government. Lepas tu guna untuk buat CL. CL nama package apa? CL lah sampai malam. CL lah pakai lavender. For beranak mana? I beranak kat Prince Court sayang. I beranak kat Prince Court sebab I dah cakap dengan lelaki I, kalau if you want a baby, I nak beranak kat Prince Court. I nak Dr. Seri. So actually delivers lah. Semua ibu mengimpikan pantang ala-ala spa. Tapi actually pantang yang I sambung kat rumah tu sangat-sangat barai. Tapi sebab I dah bayar kan, so I just go through it lah. Masak tak sedap, uduk tak sedap juga, I bengkak susu cannot help. So basically yang I pantang kat rumah tu, it was hell for me lah. Tapi macam mana labor room view kat CC? Tak, tak, I tak ambil view kat CC sebab beranak tak tengok view pun. Kenapa tak request minta tukar CL? I minta tukar CL 3 kali. Eh, semua teruk. Tapi I tak nak cakap lah mana. Malas kita nak jatuhkan orang punya bisnes kan. Tapi memang teruk lah. Sebab I mula-mula I nak request lavender. Lavender sangat-sangat okay. Lepas tu bila balik tu I try company lain. So company lain tu macam macam tu. Tapi lavender sangat-sangat okay. I pantang dengan lavender. Confinement lady. Ya, yeah, confinement lady. So kalau korang kan ada duit lebih kan, korang kumpulah duit, ambil lavender. Masak sedap, urut sedap. Cakap pun elok je cakap dengan you. 2 CL ke? I lavender 14 hari. Lepas tu I balik rumah, sambung pantang kat rumah, I ambil daripada company lain, bukan lavender. Itu yang teruk. So 3 kali I tukar. Sampai yang kali ketiga tu I dah macam, you know what, I'm just gonna go through it. Sebab anak I kuning. Balik tu after 2 weeks, so anak I masih kuning. So yang orang ni, dia paksa I untuk jemur anak I dekat matahari. I cakap I tak nak jemur. I tak nak jemur. Dia paksa I jemur. Dia cakap no, kena jemur sebab baby kuning lah. Lepas tu I marah lah dia. I cakap boleh tak jangan atuh-atuh anak aku. Lepas dia dah kena marah dengan I tu, dah mengamuk. Dia cakap okay, kita tak payah jemur baby. Sebab baby kuning sebenarnya korang tak payah jemur pun. Dia baby bila kuning kan,
korang jemur, korang nampak kuning dia hilang. Tapi sebenarnya bukan kuning dia hilang, baby you sunburn. Baby you sunburn je. Sebenarnya baby kalau kuning, korang kena bagi dia berak banyak. Dia berak, lagi banyak dia berak sebab makin banyak dia berak, hilanglah kuning dia. Pinko memang ni tak nampak. Is where? Prince Scott ada doktor perempuan. Ah, Prince Scott ada doktor perempuan. I ambil doktor seri. So memang kita tak nak doktor lelaki. Kita nak doktor perempuan. So I dah cakap my husband, I nak doktor seri. Kalau you want a baby, I want doktor seri. Okay. Masak tu, apa tu? Okay, masak tu kita readykan lauk-lauk ke? Masak tu dia akan tunjuk badan pula. Makan apa yang kita nak makan, kita beli, dia masak. Betul, siapa guna kaedah macam tu kena banyakkan baby berak? Yes. Dulu saya pantang mak sini, memang suruh jemur siang, gelak anak saya. Ya, yeah, baby tu sebenarnya bila jemur memanglah gelak sayang. Memanglah nampak hilang kuning dia tu. Sebab di sana benda hitam. So macam anak saya, kuning saya tak ada. Saya campur je susu formula, bagi dia berak. Betul kuning dia hilang. Bunyi kucing. Memang ada kucing kat ofis ni. Saya tengok ada macam, apa tu? Sorry, terkeluar. Fah, company mana takut terambil. Sorry, I tak boleh lah bagi tahu. Sebab kalau bagi tahu dia macam menutup periuk nasi. Eh, mana? Ah, tak, baby dah buat yang... Nak beli. Nak beli? Yang komen dari Economy Bypass. Baby macam buka tak? Besar, jap. I like your privacy. Love. Jap. Tak ada. Aku ni dah lah rabu dah sampai I buka yang apa? Yang komen besar gila. Cuba saya post lagi sekali. I like your privacy, love. Fah, kalau pregnant kena start check berapa bulan? I pregnant entar, rasa lepas dah nak masuk 2 bulan. Ah tu, keluar tak? Okay. You naik berat badan tak pregnant? Yes, I naik berat badan sampai 62. 62 kg. So berat asal I sebelum I pregnant 40 kg je. Mind share how to keep it privacy. You kena berada di sekeliling orang-orang yang hormat dengan keputusan you. Sebab ada orang dia tak hormat. Macam dia cakap lah, oh, I tak nak bagi tahu orang lah, pregnant, I tak nak ni. Dia pergi bagi tahu orang pula. So alhamdulillah lah, I'm blessed with people around me yang diorang faham. Bila I cakap I tak nak share dengan orang, I tak nak orang tahu why pregnant, nak diam-diam je. Diorang pun macam okay. So bila baby dah keluar, tak ada seorang pun post gambar anak I. Pada sis tak masa pregnant? Tak ada sayang. Perut Kak Fah buncit tak? Tak tahulah. Buncit tak? Patutlah tak nampak peyut sebab kuyu sangat. Taklah, 62 kg tu. I naik 22 kg tau. Sampai doktor pun cakap, Fatin makan apa? Makan biawak ke? Lepas tu doktor I tegur I, dia cakap, Fatin, jangan makan hujung-hujung pregnancy, jangan makan gula banyak sangat. Jangan buat ini, jangan buat itu. Sebab nanti susah tau nak turun. You dah take baby. So I macam, susah ke? Sekali betul eh, susah. Benci tau. I rasa macam I kena scam. Sebab banyak orang cakap dengan I, tak apa, breastfeed je baby tu, nanti akan turun juga. Tapi you bayangkan, I habis pantang, I lagi gemuk daripada masa I pregnant. Comelnya majikan. Majikan? Mana majikan? Dah boleh print ke? Sayang, Boleh print ke? Okay. I nak print postage. So kalau korang nak join postage, korang boleh beli Miami replacement dekat tu. Korang nampak tak? Lim by Far HQ. Boleh beli kat situ. Korang jangan lupa follow Lim by Far HQ. Nanti kita post banyak-banyak content kat situ. Siapa nak tengok I print I punya ni? Kita nak print kita punya parcel. Lama sekali dah gemuk. Lepas pantang masa pergi kurus. Hah? Terbalik ni. I pergi gemuk. Korang kata Fatin tinggi. Alo! Kuasam ya? Celah mana? Tinggi, sebab tak nampak gemuk. Alo! I ni tinggi I 157. I ni consider midget you tahu tak? Midget. Ha, kalau orang macam jumpa daripada depan ni kan? Ajak, Daus. Ah, berdiri tepi. You tengok I dan Daus. Fatin petit lah. 190. Dia 190, 157. Ha. Nampak macam aku ni? Lah. Nampak? Aku ni nampak macam aku anak dia tau. Korang nak yang mana? Air baru lepas bersalin atau air sekarang? Okay. Atau air lepas bersalin? Ha, ni air masa lepas bersalin macam ni. Baju sama warna weh. Ni air. Ni air lepas bersalin ni selepas ni by far. Ha, macam tu. Tapi tak nampak berisi pun. Ya awak, kita dah kurus dah awak sebab kita minum Lim by Far. Baby 4 bulan dah minum Lim by Far dah. Dah boleh print ke? Dah, boleh. So, sekejap, saya tekan print ni eh. Print. Woi, wire tu dah masuk? Dah. Ke nak cabut dulu wire tu?
tekan print dulu, masukkan wire. Tapi wire dah masuk. Okay. Boleh? Kita keluarkan dulu wire. Kejap awak, tak ada beg kuning sayang. Kita tak ada beg kuning, tapi awak kena pin, kita baru komen. Mana? Astaghfirullahalazim. Follow baru. Sekejap. Korang, kejap. Tutorial tu dong, nanti saya tunjuk. Beli dekat sini, baru masuk tak? Mana? Bawah sekali. Astaghfirullahalazim. Weh, laju gila. Eh, korang jangan komen sangat. Astaghfirullahalazim. Beli dekat sini. Aisyah kena tukar profile picture. Kita buat color oren ke, color neon green ke. Tudung berapa? Fah beli dekat TikTok shop je. Aku tak tahu. Fah ada buat workout tak ada. Okay, so I tolong masukkan dan dulu. Okay. So kita nak print kita punya apa benda ni? Okay. Kita order. Okay. So I tekan print. Yeah. Print. Lepas okay. Tu mana lagi satu? Yang ni eh? Lepas tu print ni pula. Betul. Ni. Dua-dua aja tekan print. Okay. Sini. So, ni. Satu. Okay. Tu print. Tadi dah tekan print, dah dua kali print. Oh, dah dua eh? Okay. Lepas tu pakai mascara apa? Fah pakai Essence. Tapi, dia keluar. Dah kena tukar di PLBF. Huda, kejap Huda. Tak keluar. Kenapa dia tak keluar? Warna dia tak keluar, Huda. Huda, warna tak keluar. Sekejap, kita ada problem. Ing tak keluar. Banyak sangat. Tak keluar. Fah, 50 kurus ke? Boleh awak. Kita daripada berat kita, 56-58. After I give birth, turun, I start consuming barfa balik. Masa tu umur baby I 4 bulan. So sekarang baby I 7 bulan, berat I dah 46. So I lagi 6kg je untuk dapat berat badan I balik sebelum pregnant. Skinny Fit biru, FIFA pakai kod apa? Alamak, tak ingat sayang. Fah beranak kat Prince Scott berapa? I tak ingat, right? Sebab husband I yang bayar. Kita tak ingat awak. Hai Yun, masa tu free hair shampoo apa awak pakai? Masa free hair, I pakai shampoo sugar doll kali hitam. Lepas tu, I pakai tudung. Bila pakai tudung tu, I macam kepala I gatal-gatal tau. So, bila kepala I gatal-gatal, I try shampoo sugar doll. Sebab masa tu sugar doll I yang color hitam tu habis. So, yang tinggal dekat I adalah sugar doll biru. So, I macam... try lah sebab I memang tak suka cuba benda baru. Sekali I pakai, hilang I gata-gata kepala I. So sampai hari ni memang I pakai yang biru tu je lah, tak tukar. Macam mana putih kat tangan? Duduk kat rumah awak, jangan keluar. Kena aja pakai lotion. Nak tengok gambar Fatin masa berat 26kg. 26 pula, 62. Boleh follow link by Fah. Fah breastfeeding ke kalau bengkak macam mana ya? I breastfeeding baby sampai 6 bulan. Lepas tu baby I dah reject I punya susu. Lepas dia dah start makan, dia dah tak nak direct feed dah. So baby I sekarang formula je. So direct feed dah tak ada. Cantik eyeshadow berapa? Tak ingat sayang. Even sugar doll-nya boss pun dah kurus ya. Dia lagi melampau ya. Anak dia 4 tau. Masam. Tahu-tahu je kurus. Perut dia lagi flat daripada I masa limbaifa, tu. Limbaifa. Jangan lupa minum limbaifa. Limbaifa. Yang biru tu bau dia boleh gambarkan tak? Yang biru tu, I tak tahu macam nak cakap bau dia. Bau dia bau seksi. Dia macam seksi yang macam... Dia ada lepas cuci rambut. Natural deodorizer. Yes, korang libas cuci rambut tu depan husband korang. Kita pernah jaga baby Muhammad masa baby Muhammad 1 month. Hi, Qiu Chia. Thank you so much. Terima kasih tak bagi tahu orang saya dah ada baby. Love you. Dia sekat saya makan tak? Dia tak sekat saya makan. You akan still rasa nak makan tapi tak boleh habiskan makanan tu. You faham tak the difference? Ada produk dia akan buat you rasa tak nak makan langsung. Macam my product, you akan rasa nak makan. This, you akan rasa nak makan tapi you tak boleh habiskan makanan you. So dia akan train badan you untuk terima makan dalam kuantiti yang sikit. Kak Fah, Lim by Fah 1 dah habis kat beg kuning. Korang beli je 3 terus sebab I jarang-jarang buat discount. Kita bagi RM27 discount. Betul. Korang beli 3 je terus. If kalau produk tu buat kita haus gila macam no, I punya tak ada buat haus. Kita tak letak sibutramine inside baby. Apa ingredient dalam limbaifa? Okay, kita ada konjac, and then kita ada green coffee extract, and then kita tak guna sugar tau. Kita guna stevia. Kita gantikan dengan stevia. So kalau korang rasa manis tu, it's not sugar. Afifah, awak makan apa masa awal pregnancy? Saya makan macam-macam. Batu je saya tak makan. Tapi macam-macam saya makan. Ada efek cherry berry ke? Tak ada. Awak takkan pergi ke jamban awak. Tak ada efek-efek pergi ke jamban. Apa ni? Restricted. No, sekejap eh. Cuma satu dulu. Okay. Dah kurus tapi perut bunch. Boleh ke? Boleh ke? Ship ke Singapore tak? Ship yes. Kita punya agent from Singapore. Baru je ambil. InsyaAllah besok sampai. For Singaporeans lah. Macam mana nak beli? Awak kena tu. Nampak tak yang Fapin tu? Follow TikTok kita dan beli di showcase kita. You boleh beli kat situ. I tak boleh pakai I punya ni. I punya account. Tak ada tak bag. Susu boleh ke kering kalau makan? Tak. Tak makan pun. Tidak makan. Okey ke? Mesin buat hal. Banyak sangat order. Banyak sangat order. Sampai ink tu tak nak keluar. Korang bayangkan.
sebab I buat I ambil stock this time. I ambil 1000 box je. Sebab I cakap dengan Bella kan. Okay, tak payah kot sebab Sony tadi tak apa. Ni akak buang je. So, bring all je balik. Okay. Kita nak tahu benefit Limbaifat untuk preggy moms. Okay, preggy moms ni, they tend to makan banyak tau. Bila diorang makan terlalu banyak. Tak payah dah. Okay. So, I tekan ni. Okay, bring. Satu-satu. Lagi satu dah. Lagi satu. Fine, lagi satu yang 80 tu. Tak pandai lah nak beli, letaklah beg kuning. Tak boleh letak, sayang. Sebab I kena ban. Apa suplemen waktu pregnant, I ambil apa nama tu yang colour merah tu. What's that? Apa dia colour merah? Dia colour merah dan dia buah. Tapi I tak ingat buah apa. Okay, Bibi dah boleh tunjuk dan tracking. Boleh tunjuk tracking? Pernah nampak tak belakang tu? Pernah nampak tak? Ini order semalam. Delima, yes, delima. Okay, I nak tunjuk korang. Okay, duduk sini lah. Jom kita tengok I punya order. Okay, sambil-sambil. Sambil-sambil kita borak. Kita cerita lah. Sudah lagi satu dah. Okay. Jual apa? Kita jual replacement. Kenapa rasakan pregnant? Aku minat you tau. Sebab saja. Sebab boleh. Ada pantang apa-apa tak bila consume? Tak ada. You consume lepas tu ikut you. You rasa macam nak makan ni ke nak makan tu boleh. Sebab dia... Okay. It's non-stop guys, non-stop. Kalau korang nak join, pergi beli sekarang. Pandai you eh, masih. Sebab dalam peminat ada juga haters, betul. Sebab kalau I bagi tahu awal sangat, nanti I emosi orang cakap itu, cakap ini. So bila orang tak tahu kat, orang tak sempat nak kutuk I. Orang tak sempat nak kutuk, orang tak sempat nak condemn. Tahu I dah ada baby dah. Fah, yang satu botol dah tak ada. Sayang, beli 3 botol terus. Sebab I jarang gila bagi promotion. Promotion minus pula. Promotion discount RM27. Tambah berat tak ada ke Fah? Tak ada. Kalau tambah berat, awak transfer badan awak pergi kat badan saya. Baby nama apa? Baby Jibril. Selama Fah pregnant, Fah selalu kat rumah ke? Tak lah, I keluar je. Tapi sebab I pakai jubah kan? I pakai tudung labu so orang tak perasan. Dia pakai tudung pun orang cakap dia tak tutup aurat. Bila pergi kan apa pula diorang create cerita. Yeah, I pakai tudung pun orang macam sound I. Tutuplah aurat tu. Dia tak tahu nak buat apa. So macam kalau I beritahu I pregnant, lagilah I kena. Jenis perut kecil tak? Perut I besar juga. So kalau you follow Limbaifah, I ada post gambar I masa pregnant. Ada satu je. Gambar yang sangat mengaibkan. Someone, terima kasih. Love I lepas balik umrah. Terima kasih. Limbaifah boleh kempiskan perut tak? Ya Allah, banyak je. Thank you korang. Banyak gila. Banyak gila order. Sumpah banyak gila. Sekejap eh, kita boleh. Saya tunjuk kat korang betapa banyaknya order. Thank you so much korang. Kita ada 1000 box saja. Sebab mula-mula saya tak confident. I was like, ada korang nak beli? Tak apalah, kita buat 1000 je. Biar je 1000. Ajarlah macam mana nak beli. Sayang, you kena buka kat Limbaifah. Lepas tu beli kat situ. Saya tak boleh letak bag kuning. Orang nampak. Dia macam non-stop. Non-stop. Eh, banyak gila. Sumpah lah. Eh, tak apalah dah, tak yang tarik lah. Dia macam, bila tarik dia macam never ending. Korang nampak? Tarik dia never ending. Ada lagi korang. Korang, thank you so much. Jaga diri, jaga emosi, jaga family. Moga kekas juga. Amin. Lactating mom boleh consume ke Limbaifah? Boleh, no problem. Kalau you lactating, you ada PCOS, UTTC, semua boleh kan? You ada alahan tak ada? So, the first 3 months tu, I pregnant kan, the first 3 months tu, I tak boleh bangun korang. Korang tahu tak dugong yang terdampar di tepian pantai? Itulah I. Nak kerja juga. Awak nak kerja apa? Nak pergi masak? Okey. Nak sikit? Entahlah kat ofis. Pak, boleh tak? Boleh untuk kempiskan perut tak? Boleh. Macam kalau untuk perut ni, in term of mummy pouch, sebenarnya korang kena kurangkan gula tau. Especially bila korang dah... bila korang dah pregnant, untuk korang turunkan perut tu sangat susah. Okay, ini yang kita dah lipat. Yang kita belum lipat, banyak lagi waknya. Ceritalah pengalaman pregnant Jibril. Pengalaman dia tak ada sangat sebab I tak suka jumpa orang. I tak suka tengok muka orang. I tak suka semua orang. Ha, itu je. I benci tengok. I benci being in the spotlight.
okay tak kalau pregnant berat naik 5 kg je dari berat asal? Okay je. Macam I naik 22 kg sampai doktor tegur tau. Dia cakap, Fatin, jangan macam ni Fatin. Awak tu anak nombor 3, nanti susah nak kurus tau. Saya gelak je lah sebab I macam, takpelah I breastfeeding. Aku boleh kurus lah sekali makin gemuk kau. Baby tak ada tapi gemuk. Baby dah keluar lah tapi gemuk. Sehari kena consume berapa kali? Sehari korang consume sekali je. Sekali kalau korang macam mesti rasa lapar, korang consume lah 2 kali. Macam I masa I baru-baru tu, I consume 2 kali. Breakfast sekali, breakfast sekali, lunch sekali. Lunch or dinner. Baju beli mana, kita beli online je. Terus kita tengok Fah cantik suka-suka. Eh tak lah, kita kadang-kadang macam mak lampir juga tau. Sekarang berat berapa? Sekarang berat I 46. Melampau duduk atas lantai pun tak ada perut. Belilah. So kalau korang nak try Limbafa, try lah. Korang boleh tu. I ada pin. Yang tu boleh beli kat situ. Buat jantung laju tak? Tak. Jantung korang takkan laju. Fah, baju biru ke gambar yang pergi? You, baju biru tu lepas I beranak tau. Itu tak ada baby kat dalam tu. Yang I pakai baju pink tu ada baby. Yang I pakai baju biru tu tak ada baby. Lagi gemuk daripada I ada baby yang dulu. Sebab masa tu I macam okay lah takpelah maybe nanti I breastfeed lemak tu hilang lah. Rupanya tak, I kena scam dengan diri sendiri. Dan strawberry tu sedap gila. Oh tapi kita dah ni dah, kita dah discontinue untuk strawberry. Nanti dah sampai yang baru ni, you rasa flavor yang pink tu and let me know. If I give birth bulan berapa? I give birth February, 24 February. Macam mana berat boleh naik mendadak sebab makan tak kawal ke? Berat naik mendadak sebab siapa I rasa yang breastfeeding mothers boleh faham kot. Sebab you tak boleh control tau, you akan sangat-sangat lapar. Every time lepas baby minum susu, you akan cari makanan. Macam seminggu tak makan. Seminggu tak makan, macam ayo lah. Tak ada pun baju pink, Fah, baju pink. Ada sayang, you tengok kali my Fah. Tapi kenapa lah dia? Lepas kita approve, Fah boleh tengok. Ada berapa sachet? Yang limited edition tu tak cukup tau. Limited edition tu. Sekejap. Tak, ada kosong. Banyaknya. Ada kosong, ada satu. Boleh tak I... Dia tak pandai. 1407 tak boleh ada. Takut-takut. Should I koyak? Takut. Okay, so ni order kita. Untuk semalam dengan hari ni. Thank you korang. Jom korang sedar Limbafa Classic. Okay, kalau korang nak Classic flavor, korang boleh pergi dekat Sugar Doll. Diorang ada jual. Macam ni reaction Arya dengan Ivy dapat baby. Seronok gila. Ayo duduk berdiri sekeping. Belief ke beli? Belief ke beli? Belief ke beli? Tak ada baik kuning ke? Tak ada. Jadi sekarang ni, I nak packing-packing. So, jom korang teman I packing, okay? Lepas tu korang tanyalah nak tanya apa-apa. Okay, kita nak letak kat mana? Ni. Tangan pakai lotion apa? Tak lah, saya pakai Nivea je. Nah. Mana? Duduk kat sini. Ira bagi tracking tu. Ambil kamera. Berat siap ke sini. Korang tahu kan? So, baby baca order dia. Lepas tu, baby circlekan je order dia. So, dia orang nampak. So, oh, okay. Packing kat belakang. So, I circle kan? Ni, order dia. So, nak cakap lah. Thank you, Jun. Beli 3. Thumbs up. You announce lah. Aha. Okay. So, this is your order dia. Sementara kita jangan nak... tunjuk alamat je. Just sebut nama okay. Dengan order dia. Thank you, Jun. Beli... 3 box. 3 box. So, I circle kat mana? Sini eh? Okay, ni. 3. So, okay, circle. Ah, dah. Okay, lepas tu. Okay, thank you, Jun. Kita tutup alamat dia lah. Thank you, Jun. Beli 3 box. Kira guna Ninja Van ke? Ninja Van Sabah bermasalah JNT. Betul? Tak, kita pakai JNT. Nanti pas dekat tepi. Okay. So, sama-sama tu pergi buat. Fast scam ke? Tak adalah, baju pintar nak kawal lah. Hey, berani awak cakap kita scam. Cuba tengok kat Limbafa. Tapi awak pergi dekat highlights. Malu-malu je aku rasa tak adalah. Mana ada? Kita ni sebenarnya tak tahu malu tau. Lepas kita pakai tudung je tak tahu. Dia macam automatik jadi macam... Betul ke apa aku buat ni lah macam tu? Eh, takut aku yang. Okay, thank you Ika. Beli 1 box. Eh, dia beli 2 lah. 2, betul. 2 box. Thank you. Lepas tu kita ada. Okay. Thank you Raja Farhana. Beli
Tea lots. Nanti kalau korang follow Lim by Far, Far akan tunjuk tau berapa korang berapa pula, macam mana nak consume, bila nak consume, mana guna kucing tu lah. Auto. Alah, Lim by Far private. Sebab kenapa dia private? Sebab kita nak awak follow kita. Okay, thank you Nur Akila. Zaidi beri 3 box. Thank you awak. Nanti kalau awak tak faham apa-apa kan, awak cakap je dengan kita. Nanti kita boleh reply kan. And then Fiuza, thank you so much. Beli 3. Beli 3 box. Alhamdulillah. Thank you korang. Sebab I tak tahu pun. Rasa macam ada korang nak tengok page Lim by Far ni kan. Tiba-tiba, I cuma tengok view macam, kenapa semua orang tengok? Dia beli 4. Uish, beli 4? Siapa beli 4 ni? Fatin Nadia. Dia beli 4 box je. Lampau. Tapi kalau korang beli 4 box, korang akan dapat tumbler. Ambilkan tumbler, Fatin. So kalau korang beli 4, korang akan dapat tumbler. Baby berapa bulan boleh consume? Korang dalam pantang pun boleh je, sebab basically dia tak kacau susu baby tau. Ai lepas beranak, lepas keluar ward tu dah terus minum dah. Kakak Sugar Doll tak sempat sampai rumah lagi. Tak sempat sampai rumah dia minum kat hospital dah. Minum kat hospital. Okay. So kalau korang beli 4 box, korang akan dapat this tumbler. Betul. Comel, dia boleh sikit glass. Sekejap, saya tunjuk kat korang. Dia boleh sikit glass. So kalau korang nak, korang boleh je beli RM59. Tapi baik korang beli 4. Kurus dapat, botol pun dapat. So this is the tumbler that you will get for free. Kita dah purchase 3 botol. Thank you Tasha. Sekejap, kita cari Tasha apa-siapa punya order. Mana dia punya order ni, ya? Nombor dia Tasha apa-siapa. Okay, thank you Grace for buying 3. Okay, Grace beli 3. Lepas tu kita ada Nur Amirah Tahir beli 3 box juga. Thank you korang. Masih. So, cuma satu. And then kita ada Shakira. Shakira beli 3 box. Mantap Shakira. Hey, semua orang beli 3 ke ni? Semua beli 3. Arisa, thank you so much for buying 3. Dah suka dah sayang. And then like stocks are running really really low. Sebab kita ni ingat tak ada orang nak beli pun. So kita macam RM1,000 je lah. RM1,000 je. Satu. Wey, banyak. Okay, and then ada orang beli. Siapa ni? Azura beli 1 box. Azura beli 1 box. 3 box. Sandra from Johor beli 3 box. Sudah ada yang 3 terus 1 sold out. Itulah. Belilah 3 korang. Beli 3. Dia lagi jimat. Satu box berapa? RM79. So ini kita ada Ainur Nazura dari Sabah. Kita nak cakap dari Sabah. Rupanya jalan Sabah. Thank you Ainur. So Ainur beli 1 box. So I nak ni tak macam 1 box kat sini ke tak? Ya. 1 box, 1 box. 3, 3. Okay. So kita ada Marina. Nama dia macam... Kita ada Marina. Marina beli 3 box. Kita dah update stock. Thank you Marina. Okay, kita dah update stock. Untuk korang beli tengok. Box, korang beli 3 plus 1 tau. Dapat tumbler. 3 plus 1 macam mana? 3 box campur 1 box dapat tumbler. Kalau korang nak tumbler, korang beli yang single-single. Yang macam... Di add to cart yang 3 box. Lepas tu add to cart yang 1 box. Okay. So kalau korang nak tumbler yang I tunjuk tadi tu, korang add to cart 3. Lepas tu, korang tambah lagi 1. Tak ada bag kuning ke? Tak ada sayang. Beli dekat sini. Korang pergi beli dekat I punya official TikTok. Official TikTok, sebab sini tak ada. I kena block. Diorang jahat, minta nak korang kurun macam I. Okay, so kita ada Nur Irwayu beli 3. Terima kasih. Why's yellow bag? No yellow bag. Betul. Because I try to, buy you that, know. Buy that. You have to buy here, yang pin tu. Lepas tu kita ada Marina. Buy 3, thank you. Thank you Marina. Kita akan hantar barang awak today, okay? Macam mana nak beli? Okay, awak nampak tak ada tulis Lim by Far HQ yang far pin tu? Korang buka kat situ, beri kat situ. Maaf tanya, Fatin pernah tak rasa tercabar bila kat luar ada kawan-kawan yang free hair? Taklah, tak rasa tercabar pun sebab I dengan kawan-kawan I, macam I solehah. Kawan-kawan I solehah. Kita okey je. Dia tak ada pun rasa macam, cantiknya dia free hair kan? Nak free hair juga lah tak? Sebab kalau macam kita lepak kat rumah, I free hair je. Cuma bila keluar je, I tutup. So, I dengan kawan-kawan I, bukalah tudung I. Kawan-kawan gegar I kan? And then, kita ada Nabila Newton. Beri 3. Terima kasih. Sedapnya Nabila, nama dia? Nabila macam Jimmy Neutron lah. Okay, kita ada Ease beli 3 box. Banyaknya orang beli 3 box. Korang make sure habis eh. Fatin senang tak jaga rambut lepas pakai tudung? Senang gila ya. Macam bila I masak kan. Korang bayangkan I masak. Tapi rambut I tak bawa minyak. Sebab kita tutup pakai tudung. Tak payah cuci-cuci rambut. Lily Nana beli 3 box. Thank you. Ibu menyusu boleh ke? Boleh sayang. Sebab masa I breastfeed baby I pun, I ambil I ambil mi replacement masa baby umur baby I 4 bulan. Ayah ambil okay. Dan lepas beranak.
kakak sugar doll, dia ambil meal replacement I lepas beranak. Dia tak sempat balik rumah lagi. Dekat hospital tu dah consume dah. Sebab senang berak. Senang berak. Betul-betul. Tapi memang senang berak. Bila you enough fiber, konjek tu kan fiber. So dia jadi senang berak. Tak adalah takut lepas beranak nak teran. Tapi yang berak tu bukannya. Betul, dia bukan ciri. Dia bukan ciri berak. Dia memang mudah je. Dia macam senang je. Ha, tak payah nak teran-teran. Takut. Dia tak menakutkan. Tak payah makan dulu. Apa yang Dufalek. Apa yang air gula tu kan? Yang manis gila tu kan? Okay, no, Azrin beli 3 box. Terima kasih. Kakak ada sekali ke tu? Kakak tolong. Ada di belakang tabir sis. Angkat kotak sis. Angkat kotak, bungkus. Ada tunggang terbalik sekejap. Dah ukur apa? Dah maut dah ukur. Thank you, Fang. Beli 3. Semua orang beli 3. Korang beli 3. Like beli dekat sini. Ha, korang beli. First trimester boleh kena juga. First trimester, I wouldn't suggest. Sebab selalunya first trimester, you tak gain weight lagi. Sebab you boleh control lagi makanan you. Lagipun, tapi, ha. Ada orang macam... apa mual kan first trimester. First trimester you mual. So nanti kan you tak boleh makan lagi. So better tak payah. Thank you Noni beli 3. So kalau you nak ambil pun go second trimester lah. Masa tu you dah start ada selera makan balik. Makan tak boleh control dan ambil. Ibu menyusu boleh makan ke? Boleh sayang. Thank you Aina beli 3. Breastfeeding boleh. Boleh ya Hanana. Ya Hanana. Ya Hanana. Boleh. Habis Ya Hanana. Mimpi malam ni. Kata nyanyi lagu Ya Hanana. I'm happy. Wish that I could work with you. Hi Ira. InsyaAllah ada rezeki boleh. Kalau ada 27 weeks boleh consume? Tak boleh. I consume Limbifa sampai I punya pregnancy 8 bulan. Lepas tu I stop. Cuba tanya kenapa I stop. Nur Farhanis. Okay, Nur Farhanis beli 3 box. Thank you. I berhenti minum Limbifa masa I 8 bulan adalah sebab stok habis. Tak ada stok. I dah cuba cari di mana-mana. Tak ada stok. So, the only reason why I stop is because tak ada stok. Ili Shazana, thank you so much. Beli 3. And then, oh, banyaknya orang beli 3. Satu, Nafisah Iqbal. Thank you so much. Beli 1. Cantik skin Fatih sekarang pakai apa? Kau buat rejuvenate. Ni 1. Dah check. Oh, okay. Bulu mata ori ke pating? Ya, yeah, ori awak. Thank you, Rok. Rosmawati. Nama mak kita. Kenapa mak awak? 3. Taklah, dia pakai nama lain. Dia menyamar. Nadia Atul Fidaus. Thank you so much. Beli 3. Lepas tu, dia beli ni juga lah. Dia beli water bottle. Oh. Beli 3 box dengan water bottle. Thank you. Nanti kan, water tu korang boleh pergi pilates and feeling-feeling aesthetic. Macam I. Ni pun sama. Syazwani Sanusi beli 3 box dengan bottle. Syazwani suka dia bottle lah tu. Siapa? Nanti I dah pun syak. Okay. Tak macam anak dua. Awak anak kita 3 wak. Anak kita 3. Terkejut gitu. Okay. And kita ada Shikin Yusof. Beli 3. Kau nampak tak? Dia beli 3. Lepas tu dia beli bottle sekali. Actually kalau bottle tu korang nak for free, korang tak payah korang tak payah beli bottle tu. Because bottle itself pun mahal je. Tapi kalau korang beli 3 plus 1, any purchase yang melebihi 250, korang akan dapat free bottle. Akak ada consume apa-apa ke? Kakak consume ni je Limbifa. So kita thank you so much Intan Kartini. Sebab awak awak beli kita punya ni replacement 3 box. Penat tak jadi cantik selalu? Weh, penat awak. Kita nak make up lagi. Baru orang puji kan. Dia tak make up. Hey, jangan. HB Low dengan GDM boleh minum ke? Boleh. Sebab I pun HB Low juga. No, Aparina beli 3. Terima kasih. So, kita ada. Hari tu, I meet your daughter sekali dengan father dia. Sebab berlakon sekali. Comel je your daughter. Kan? Comel kan anak I. Baka-baka I memang cantik-cantik belaka. Aisyah Razali. Thank you so much. Beli 3. Jibril mana? Jibril kat rumah sayang. Okay, kita ada Nabila binti Muhammad. Bukan I, bukan so I. I selalunya minta je. Bella, you beli ke? I punya ni sampai 3 ni. I minta, I minta. Minta please. Bella dia free, seumur hidup. Nak order channel Fatin. Okay, so I ada pin dekat Limbifa HQ. Korang beli kat situ sebab I punya ni tak boleh. And then Nur Afika, Nur Atika. Thank you so much, beli 3. Atika beli 3. Time frag ni boleh minum. Boleh sayang, sebab I pun minum. And then Muhammad Hafiz Anwar. Oh, kita ada laki-laki di sini. Dia beli 1 box. Actually, laki pun boleh minum tau. Mirror bless my eye. Okay, kita ada Vanitashini. Beli 3 box. Nanti Fah akan buat video on how to consume. Okay, jual apa ni? Sorry, baru masuk. Kita jual meal replacement. Siti Faridah, thank you so much. Beli 3 box. Banyaknya orang beli 3 box. Macam ni kita nak ni? Kita tengah fikir macam mana nak. Nur pasuk. Alia, thank you so much. Beli 3 box. Sekejap, kita tengok korang. Tengok. Semua orang beli 3. Semua orang beli 3 box. Kita risau. Tak jual perfect opal ke? Hihi. Tak ada. Kita jual replacement awak. Nah, ni pun beli 3 box juga. 3 box. Yang ni kita hantar kat Sarawak. Beli 3 dapat apa? Dapat saya.
Beli 3, awak kena dapat diskaun RM27. Tak ada beg kuning. Awak kena pergi dekat alamak yang saya pin tadi. Oh, hilang dah. Kenapa dia macam sisi saya? Dia 59 second je. 59 second kan? Benci tau. Beli sini. Ah, okay. Korang nampak tak Limba FI HQ tu? Yang dia tulis beli sini. So kalau korang nak beli, korang kena pergi situ. Sebab I kena restrict. 2 hari tak boleh jual apa-apa. Ini kita ada Diana. Diana beli 3 box. Thank you Diana. Tak ada buka profile. Tak ada. Diorang tutup I punya profile sebab diorang dengki dengan kita lah. Dengki. Kau nak kau siapa nak dengki yang kau lah macam tu. Ini kita ada Aina Abdul Rahim. Beli 3. Terima kasih. Limba Ifah tu mirror replacement kan? Ya, betul sayang. Korang dia mirror replacement yang akan menghilangkan spare-spare tayar anda. Korang kena beli macam ni. Beli 3. Lepas tu add tukar 1. Dapat okay. Cuma. Macam contoh kalau korang nak ada tumbler yang I tunjuk tu. Korang beli tengok macam-macam. Macam-macam apa aku cakap ni. Korang tengok macam mana dia beli. Dia beli LBF. 3. Dia ambil 3 plus 1 tau. Ha. Macam ni. 3 box. Lepas tu dia beli lagi satu single box. Lepas, lepas dia tu dia terus automatically dia dapat bottle free. So kalau korang nak bottle tu for free, korang beli 3. Lepas korang add to cart lagi 1. Boleh share brand eyeliner you. Kita tak ada brand wak. Kita beli benda RM10 je. Thank you Liana Zaini. Beli 3 box. Macam mana cara nak minum? Senang je. Sekejap lagi I buat video. Kita bancuh-bancuh. Okay, kalau yang macam ni, jenis kan. Korang tengok dia order. Saya tak boleh tunjuk alamat pula. Okay, dia order 3 box. 3 box lepas tu dia add on. Dia beli bottle tu. Je. So, kalau korang nak bottle tu for free, korang beli 3. Lepas tu korang tambah lagi 1. Lagi jimat sebenarnya. Dah lah, dapat diskaun, dapat bottle lagi. Okay, lepas tu kita ada Liana Razak beli 3 box. Terima kasih. Nak tengok bottle, boleh. Cium dulu. Cium dulu, risau. Pregnant boleh minum tak? Boleh. I minum ni by far sampai I 8 bulan. Lepas tu stok habis. Bila stok habis, kita tak minum lah. Sebab macam nak minum sebab tak ada stok. Okay. So ni korang akan dapat this tumbler for free. Kita pakai borosilicate glass. Dia very very aesthetic you all. Very aesthetic, very you know, very demure, very cutesy. Korang akan dapat this one for free. Kalau korang beli any purchase RM250 ke atas, korang memang akan dapat this one for free. Baby tidur ke? Tidur. Tadi sebenarnya I plan I nak bawa dia pergi office. Sebab you know macam bagi dia penat sekejap kan. Tapi the moment I nak keluar tu anak I tengah tidur nganga. Macam alas sian. Aku tinggal je lah. Sayang anak tinggalkan. Jual apa ni? Saya jual mirror replacement. Okay. And because maybe not now. Okay, minum waktu bila? Sebelum sorap. Yang free tu saja tu flavor baru ke? Ya, betul. Cantiknya dia ni. Bagi lawas tak? Ya. Tapi tak cherry berry. Jibril mana? Sabar. Jibril ada tapi bukan kat sini. Jibril kat rumah. Fatin, baby baru umur berapa? Baby saya baru 7 bulan. Alhamdulillah. Dah gemuk dah budak tu. Dah makan. Dah merangkak. Dah tarik rambut orang. Dah start bunyi. Semalam dia tarik rambut saya. Yeah, dia suka memang, rambut kot. Dia memang suka. Dia kalau rambut ke apa ke. Kalau macam Aryan baring kan. Nanti dia pergi kat situ. Dia, rambut tu dia tarik macam ni, macam ni, macam ni. Saya cakap okey lah tu. Free massage. Akak tutorial Shaw. Okay, Shaw ni I pakai sendiri. Cuma dia tak berapa nak kemas sangat. Macam mana adik I buat masa akikah tu. So I macam I kena jawabkan untuk semua orang tanya. I take part ni yeah. Adik you. Tak, sebab macam cakap macam mana buat tudung tu. Macam I tak tahu. Buka I pakai. Ada orang order lagi. Okay, nanti sekejap kita proses ya. Fah, nak request ni nampak gigi? Gigi tak nak, malu. Ikut siapa tu suka tarik rambut? Mak dia kot. Mak dia dulu masa muda-muda gaduh dengan orang je tarik rambut. Risau. Nak tanya lah gaduh dengan siapa dia? Itu gaduh kat sekolah lah. Biasalah kita kan darah muda kan. Kita angry bird. Angry bird, risau. Macam mana baby Fah? Alhamdulillah, terima kasih. Handsome. Macam mana awak pakai Shaw tu? Okay, Shaw ni I buat. Kalau you tengok this side kan. Saya tunjuk this side. Korang buat lah korang nak labuh mana. Korang nak macam efek-efek Sholehah ke Sholehot. Kalau Sholehot korang pinikkan sikit. Kalau macam Sholehah korang banyakkan sikit. So this one korang pin dekat sini bagi dia tak bergerak. Lepas korang tarik sampai lah ke belakang. Lepas tu korang pin. Dia bukan kat sini tau. Korang kena pin belakang sikit so that dia tak bergerak. And then korang ambil lagi the rest kat sini. Kan menggelembung kan. Korang akan ambil tu korang pin dekat anak turun korang belakang. So dia nampak kemas. And then korang pin satu kat sini bagi dia tak gerak. And then korang pin lagi satu kat sini bagi dia tak gerak. Lepas tu sini pin bagi dia tak gerak juga. Banyak pin lah. Patin ni tu rasa apa? Dia rasa coklat sayang. Rasa coklat caramel oat dengan double coklat. Untung Alif dapat Fah. Masya Allah betul. Saya setuju.
Tak tahu 7 bulan baby baru gempak ke babuk memang kan. Surprise kan? Semua orang macam, eh anak angkat dia ke? Cakap, bukan anak aku. Sampai hati. Aku baru nak beranak dia cakap nak angkat biadabnya. Lepas tu dia cakap, tak pernah pun nampak dia pregnant. I rasa sebab ni kot. Sebab dia apa? Sebab anak angkat. I baca komen dan cakap, oh my god. Dia cakap anak angkat sebab dia cakap impossible. Tak nampak pun dia pregnant. Tiba-tiba ada baby. Sampai anak kena bagi tahu lah nama dia Mamat Jibril bin Mamat Ali Farhan. Memang anak Alif. Fatin saya consume. Kan jahat kan. Lepas tu kan nama dia kan Mamat Jibril. Lepas tu ayah ada baca kat ada satu ni. Dia orang macam mempersoalkan kenapa nama Mamat Jibril. Lepas tu ada seorang ni komen nama dia Farid apatah. Lepas tu dia macam, tak sedap langsung nama Mamat Jibril. Lepas tu dia orang komen, habis tu nak letak nama apa nama kau Mamat Farid. Dah kita sedap. Saya baca ada orang cakap kenapa letak nama baby Muhammad, nama malaikat nanti berat untuk baby. Tapi nama Muhammad, nama Nabi. Lepas tu adalah orang lain tolong jawab. Orang cakap pandailah mak dia jaga dia tak berat sangat. Tak apa, nanti kita bagi baby diet. Nah, macam nama baby tu Fah mula-mula it was supposed to be just Muhammad, satu nama je. Lepas tu and then kita macam fikir, okay I nak ada lagi another nama so that nanti bila nak buat pasport ke apa senang, sebab nama apa dia pun Muhammad. Takut so, Muhammad bin Muhammad kau tak jadi macam Muhammad bin Muhammad. And aku tengok apa ni so dia akan susah dan dia besar, so kita kena ada second name. So masa tu I really like the name Jibril. Lepas tu I macam jumpa ustaz, kita jumpa Maulana, tanya is it okay nama ni. Macam I ada dengar lah nama tu berat lah, tapi macam Maulana tu sendiri cakap okay, nama ni sangat okay, tak ada masalah pun untuk guna. Walaupun mufti-mufti cakap tak okay, jangan letak berat lah. Tapi memang orang cakap berat, tapi yang I rasa orang Melayu je aku cakap berat. Lagi mak aku letak nama aku tak ada orang. Sebab I ada few my friend, tapi bukan orang Malaysia lah. Kalau I macam orang macam Nigerian ke, ada je nama Jibril. Tapi tak ada pun isu macam nama ni berat, nanti sakit. Tak ada, elok je. Tak ada, elok je. Berat kepala okey lah insyaAllah. Semoga dia jadi anak yang baik. I will try my best untuk bagi. Ya, apa bang? Nama Muhammad tu pun dah nama Nabi juga. Ah, nama Muhammad tu pun nama Nabi juga. Macam mana tu? Dia beli 6 lah. Hah? Beli 6? Tiga botol tu, tu kuantiti dia. Tak perasan. Yenis... Yenisia. Thank you Yenis. Yenis, thank you so much. I baru perasan. I ingatkan dia beli. Dia buat. Lepas tu tengok kat sebelah tu, rupanya dia beli 6 botol awaknya. Banyaknya. Ada orang cakap nama JB tu berat sebab setengah orang bagi nama anak tu kadang tak serasi. Baby meragam. Itulah. Tapi sebab baby ada 7 bulan kan. Sebab kalau dia meragam tu mungkin daripada the first month tu kita dah tukar dah nama dia. Tapi Alhamdulillah okey je. Bukan cakap besar lah. Tapi macam I rasa selalu yang macam cakap-cakap sini semua macam banyak Melayu je. Sebab sebab ada Sheikh Muhammad Jibril tu, I was actually inspired by Sheikh Muhammad Jibril. So macam, sedapnya nama je Muhammad Jibril, I want that name. Lepas tu okay lah buat. InsyaAllah semoga anak I jadi anak yang soleh lah. Boleh jadi Sheikh ke, boleh jadi Maulana ke. Amin. Kalau okay dah, Alhamdulillah. Doa yang baik-baik je lah. Itulah. Sebab tu lah I bagitahu masa umur dia 7 bulan. Maybe sebab panggil dia Muhammad, bapak dia panggil dia Muhammad, I panggil Jibril. Fatin, saya consume Averty untuk TTC. Boleh consume by far juga tak? Boleh. Boleh. No problem. Tapi nama tak Jibril pun memang macam tu. Kadang tak kena dengan baby walau nama lain. Sometimes lah. But it actually depends on baby itself. Amin, kita doa yang baik-baik untuk Nafa. Amin. Ini pun dia beli 6 lah. Ha? Ada lagi seorang beli 6. Ni nama dia. Korang buat ni ke? Korang jual balik eh? Syazwani. Syazwani. You beli 6 bottle. 6 box plus dapat bottle. But, yelah. She spend more than 250. Syazwani, I nak tanya you. You beli sampai 6 bottle, you buat balik ke? You jual balik lah. You makan. You jual. I jual 79. She kata, okay, ni limited. Kalau nak beli, I jual 150. Risau. Cantik betul. Buat now lean by far lah. Lean by far. Cantik betul. Yang ni? 3. Oh, ini tak bulat kan? 3 box. Tapi ni... 1 eh? Semoga Fah bagi sampai syurga untuk perkahwinan kali ni. Amin, insyaAllah. Tak bahagi kat dunia, tak apa. Nanti kita bahagi di akhirat. Okay, bye. Habis lah ke? Kita baru... kita nak start packing. Kita baru nak start packing. Pakai tidur. Pakai tidur apa? Oh, pakai tudung ke? Singapore ada stockist tak? Singapore kita baru je hantar. Kita baru hantar... baru hantar... post tak ke Singapore. InsyaAllah besok sampai. Okay.
don't draw apa. Saya draw mirror placement. Ada mirror placement kita. Kita tak ada sikit je. Sikit kita ada, kita buat 1000 box je. 1000 box. Sempena baby Jibril. Baby Jibril tak ada. Jibril ni kat rumah. Tidak. Tak ada Mia. Ni mesti tudung tak sempat iron. Lain tak ada. Tak, mula macam kan. Tapi lah dah sampai aku baru perasan. Nampak dia tak iron. So macam kita redot. Macam mana nak get back? Korang boleh beli dekat ni Maifa. Asal-asal. Pregnant boleh sayang? No problem. Lin Baifa dah habis ke yang dua free tu? Tak, ada lagi. Kalau korang buka dekat Lin Baifa, still ada. Korang add je tu kot. Fah tu kucing siapa? Kucing ofis. Fah, kita ni memang kuat tidur. Memang tengah ngantuk ni. Tak melalu. Tak apa. Janji awak tak memandu sewaktu awak mengantuk. Macam nak grab, okay pergi dekat Lin Baifa. Lin Baifa lepas tu, you add dekat. Tapi dekat apa ni, I tak boleh letak. Sebab ni tak boleh letak. Macam kita botak pula. Macam ni lah tutup. Kau memang dah official bertudung dah ke sekarang? Taklah, belum. I belum pakai tudung lagi. Not yet, not yet. Korang beli sini, okay, okay. Sekejap, I pin. Kalau korang nak beli mirror placement I, korang boleh beli dekat sini. Sebab I tak boleh, kita tak boleh letak. Fah, awak ada berlakon lagi tak? Wish we could work together. Tak, I dah tak berlakon dah, tak nak. I nak duduk rumah tengok Netflix je dengan anak-anak I. Lepas tu petang-petang, kalau tak pergi tamat, kita pergi high tea dengan kawan-kawan. Fah, yang botol warna pink flavor apa? Yang botol warna pink, kita ada 5 chocolate caramel, 5 double chocolate. Lepas tu lagi 2 tu, buat apa nama? I buat travel baru. Tapi nanti korang travel free. Sebab I ingat dulu macam tak payahlah, jual je lah botol terus. Lepas tu macam fikir, nanti kan korang tak suka macam mana. So I bagi free, so korang boleh try. So nanti bila dia dah release, korang boleh pilih mana satu yang korang nak. Ah, lama macam cantik. Awi. Putihnya whitening dripping ke? Tak ada lah. Ada. Kira tak kira tak keluar rumah awak. Kenapa tu macam ni macam kecil kat air abun lah. Ada kongsi apa-apa tak? Ada kongsi mirror replacement I je. Satu. Ya. Dia ni pelik tau. Dia macam nak mengada-ngada. Lepas tu bila I pegang, dia marah. So, tak I pegang dia. Tak. Dia macam lelaki yang tak interested dengan you tau. Me replacement. Okay, korang yang tanya, I jawab apa? I jawab replacement. Allahu risau, tak adalah. Mirror placement I ni dia akan tolong you rasa kenyang without you having to stress over. Okay, boleh makan ni ke, boleh makan tu ke, tak payah. Korang makan je nak makan apa, sebab korang tak boleh habiskan tu. Basically aku punya mirror placement, dia akan penuhkan you punya perut. Dia penuhkan korang punya perut. Lepas tu bila korang nak makan, korang nak penuh, so korang boleh makan sikit je. So kalau korang paksa nak habiskan makanan tu, korang boleh muntah lah sebab korang penuh. Dia punya konsep sama macam korang makan buffet. Bila korang makan buffet, korang dah tak larat makan, korang akan stop kan. And that is what my knee replacement do. Dia akan stop you from overeating. Tapi tak kat selera makan. You takkan rasa tiba-tiba macam nak makan lah, nak dapat lah, tak ada. You rasa nak nasi kanan, nak itu, nak ini. Tapi habis. Okay, I nak macam mana nak benda-benda alam ni. Tapi I tak reti. I reti tengok je. Boleh lah. So, tunjuk kawan-kawan kita membantu. Okay, I nak tunjuk kat korang kan. Dia macam pekerja yang tak ada function. Okay, mungkin buat-buat busy. Okay. Busy. Ni cuma pekerja yang macam duduk kan buat-buat busy. Yang memang layak kena halang ke. Macam, what you doing? So ni, berapa? Okay. Yang satu je. Ah, nampak tak ada function punya duduk sini. Korang, thank you. Siapa beli Lin Baifa, thank you tau. Kita akan hantar korang punya basa pakai JNT. Lepas tu,
sekarang kalau I nak tukar packaging boleh tak? I nak buat save the earth punya konsep. Marilah kita selamatkan binatang-binatang di laut. Lepas tu ni, I tanggalkan. Laju pun diorang buat. Kita pula terkira-kira lah. Okay. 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 Tak apa, belajar. Pak, nanti flavor baru box kalau apa mesti cantik. Flavor baru tengah fikir. Dia nak tahu korang suka ke? Susah ke pack ni? Kalau diorang dah siap 5, I satu pun tak settle lagi. Kalau korang dapat yang macam tak kemas tu, sorry tau. Tu maksudnya I yang buat. Fah buat tahun depan baru barang sampai. Kau ajar. Kalau nak tunggu packing, tahun depan baru sampai. Tapi kalau korang orang yang boleh bersabar, okey je. I boleh pakai. You consume Vofina tak masa breastfeeding? Consume je. Tak masalah pun boleh. Yeah, tapi sekarang I dah tak breastfeed lah. Sebab baby ada reject kiss button. Sebab anak I dah breastfeed, I tak faham. So bila I bagi direct, dia dah start makan kan? So dia tak nak. Betul tak macam ni? Pasti. Korang, comel tak I pack? Macam ni. Dah siap. Lama juga. Ni kalau customer tunggu dia, ada orang komen ni cakap kan, kalau I pack, tahun depan baru siap. Tahun depan baru sampai kat depan rumah korang. Okay, satu. Siap lagi. Pelajar. Oh, pelajar pula. Oh, susah dia. Siap kan dah settle. Oh my god. Okay, last. Finally. Tracking. Okay. Kan kita letak tracking pula. First one yang I, kalau buruk sikit, sorry tau. DS satu. Budak intern ni. Budak intern. Mak kita paksa buat intern dulu. Okay, letak tepi. Air ni, kalau kena buat set barang, macam mana? Okay, cantik.
tak lawak, kita pakai makeup je. Tips-tips nak cantik, pakai makeup, lepas tu pakai filter. Better. Okay. I'm on to my next parcel. Kalau kita pack tak cantik, tak nak pour it tau. Itu boleh intake. Nak end live boleh je. Kenapa aku baca? Okay. Bye korang. Thank you so much, teman. Nanti kita buat live lagi. Okay, bye.